Salam sejahtera. Saya Sam daripada BSC's Academy under naungan DET Academy providing education untuk kanak-kanak daripada darjah 1 hingga tingkatan 5 whereby kosnya daripada minima RM49 ke RM99. So, saya juga mengalu-alukan para ibu bapa untuk menyertai kursus e-tuition untuk menjana pendapatan anda. Bagi sesiapa yang berminat, sila klikkan paungan di atas untuk saya membantu. Yeah, so thank you. Be safe.